三百，哇！Yang ukur mana, yang ini mana? Tukar. Kalau macam mana? Halo, ibu awak dah pandai barang mati dong. Saya sambil di puncak mana? Di puncak apa ya? Puncak. Pok hau bagi zakat, jadi ya si tak ya ham pada mui dan apa hong nara isi supaya tahan hurakan ikhwa. Supaya kum bersina hana pok harap bagi sintom lagi ni kuah. Nizi ahli wa salak baca supaya kum bada hana hau bani apa kuah. Manung dah hujah betul nama kalama supaya kum bakun obum bada harap bersina ahli wa rea jadi sintom ni kuah. Kimi radde lain kan tu ujah. Uni uni saya. Aduga magi sigi area sida. Hanubi harawan bini, adum nok tanah laye. Si kamai tau kata kaya hai kanda. Wah. Wah. Si mana yang hai nokan yang ngok. Once amu hakir betai, pah sen bayar tak pak. Once mana amu hati betagi panghat hatsan bayar tu apa kuah tu mana? Karena kamera tak kita siak tahu kan ni poksi uli bra uda bra yang kono tahu bra tu kuah. Sila dan ini kita ini sokong sama yang santi pak. Hoi ma. Nokan ni nokan ni. Beri entah lagi terumi. Saya juga. Tu semana tahu rakati kereta macam halat tu besum nak layu. Ibu kai lam day no ibu si bo. Ibok sa karilam, dahino. Kitang dapat nakapagawa. Ibo inakong bigis yung lao ng wanda. Mayig may basisang garni. Inakong bigis yung mayig may sisang. Sila gani, may foundation da sila tumlay siya gani kwa. May foundation da sila gani. Ato ka. Sige ka siya, ang aupis ha bagi. Ako na, mamay siya, mamay siya, mamay siya, brown to, brown to. Si ko sa ahun siya, 1, 2, 3, ko siya. Ahun siya, pay gani kwa. Ato ka, si... Mak dam deh, sana. Kuang. Semua paman hambat, mama memit kopai kai kene angau bi mama jang untuk kangoi, jang si gayam. Kau na, kau na angau bi si dia dengan muat pak kuang. Angau ni si ni. Angau bi si yang sabar malik. Yang woi yang woi yang woi kitan kitan zaman apa mana bayuan saya kan sahabat tu kau kena bayuan kau ini. Sina buat tu nak kuang. Amat ada sancing ya ida nak kuang sina bukan tahu bayuan. Kau ni selamat sih dapat ida ida ini kau ini kan tak. Kau nak ini. Hari gay kuang.
¿Qué es eso? ¿Qué es eso?